Berikut dikongsikan fakta menarik tentang Sabah, negeri di bawah bayu. Sabah merupakan negeri kedua terbesar di Malaysia selepas Sarawak dengan keluasan 73,621 km persegi. Sumber ini dipetik daripada portal Jabatan Perangkaan Malaysia. Negeri Sabah mempunyai kumpulan etnik yang mempunyai pelbagai dialek dan budaya terbesar, yaitu sebanyak 32 kumpulan etnik dengan majoritinya ialah Kadazan Dusun. Kumpulan lain termasuk Umus, Bajau, Bajau Laut, Murut, Lundaya, Orang Sungai, dan Iranun. Fakta kedua, terdapat kurang 90 dialek dipertuturkan oleh pelbagai etnik di Sabah seperti Kadazan, Dusun, Bajau, Idaan, Suluk, dan banyak lagi. Fakta ketiga, Gunung Kinabalu setinggi 4.095 meter merupakan gunung tertinggi di Malaysia dan diiktiraf sebagai antara 10 gunung tertinggi di Asia Tenggara serta tersenarai sebagai tapak warisan dunia United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization UNESCO. Fakta keempat, di Lahadatu terdapat habitat terumbu karang dan lokasi selam scuba yang diberi nama Blue Ring Reef. Fakta kelima, Pulau Sapi merupakan pulau yang paling populer dan paling kaya dengan habitat laut di kota Kinabalu. Fakta keenam, terdapat sebuah perkampungan resort yang dibina di atas air di Semporna dikenali sebagai Pulau Kapalai. Fakta ketujuh, Pulau Sipadan merupakan salah satu destinasi tumpuan di dunia untuk aktiviti penyelam. Fakta ke-8, penggunaan kereta api di Sabah bermula pada tahun 1896 untuk mengangkut hasil getah, tembakau, dan hasil lain yang terdapat di daerah Tenom dan Beaufort. Sabah juga merupakan pengeluar bagi perindustrian minyak sawit dan koko di Malaysia. Setakat suku tahun kedua 2022, Sabah telah mengeluarkan sebanyak 4,361,537 ton metrik minyak sawit mentah dan mengekspor sejumlah 16,16 juta koko dan produk-produk koko pada tahun 2021.